Oh, tak boleh main rank 4 orang ke? Bana tu lah. Bana tu tension. Tak, main kelas ni dia main rank tu masih tak boleh 4 orang. Kena 5 orang. Serius lah? Boleh. Rank tak boleh. Oh, klasik boleh eh? Ah, kalau nanti kita main klasik je lah. Klasik-klasik lah. Oh, dah start dah lama ke, Ustaz? You know, I own a bunch of those people, you know. Kalau Rizal pun pergi Afrika, apa jadi eh? Ooh, aku boleh guna limited time, apa ni? Aku boleh guna limited time Zoroark. Let's go. Cuma for this is bull. Nak baik tengok. Ayo, chill. Ya, Zoroark kan. Zoroark kan sekarang apa yang paling famous. Weh, tak nak saya try tekan after Pokemon. Wow, virus. Alak dah ada Hoopa tau. Yang Adip pun ada Mew, Matt. Semua free, so why not lah. Semua free, why not lah hanya. Yeah, tiba-tiba semua free, terkejut then. Oh my god, and they still decided to use their main Pokemon, I swear to god. Oh no, ada Gengar tu. Aku takut lah dalam mana Gengar tu. But this bitch is not real lah, help. Tak cantik by character banner aku. Kau tengok Mr. Mime tu. Mr. Mime tu pakai baju macam tu buruk siapa. Aduh. Ni ada dalam Pokemon anime. Kan dia pakai apron kan. Tak, yang dia pakai apron tu kat rumah Ash gila. Sebab dia jadi bibi. Ya. Min. Ini Mr. Mime. Ya, Mr. Mime. Mr. Mime dalam game ada gender. Tak tahu lah. Let's go. Meng KS. Bana aku yang kena. Aku yang kena KS. Bana dia yang kena KS. Sini lah anjing. Lari lah dia. Oh, le. Asal Astonish dekat Hupan dengan Astonish dekat DC2A. Lain tau. I see the racism bro. Entahlah, saya pun tak tahu. Bird life matter, come on lah. What? Bird life matter, tapi sini cakap ni. I said bird life matter, burung. Oh, bird, okay. Kita salah dengar ya guys. Korang salah dengar asal, korang dengar black lah asal. Oh, why? Aku macam Siapa yang tengok TV tu? Upah ni boleh sama fruit kan? Ah, sakit! Matilah Lucario ni! Bruh, so the frog, are you good frog? Wait, deep, look at me. Alah, aku nak attack dia tak dapat. Dua-dua jauh sangat. Bro, I tell you, aku pun shouldn't be a lot in this game lah. Let's go. Mati. Wait, kau lah. Hyperspace pun no trick. Make it quick. Tak apa. Tak tahu. Huh? Wait. No! Shhh! Aku tak tahu kuasa tu tak apa benda. Alamak. Wow. Siapa pakai solar beam? Kau, Adip. Jangan tembak. Haa, takut kau lari. What? Ayat apa tu? Alamak. Wait. Ah, mati! Nah! Wait, so that's what hyperspace hold us. What up? Guys, tolong aku dah dengar mati. Oh, dia sempat evolve, Matt. Dekat mati je lah. Mati je. Ni yang dua kat bawah ni buat apa? Game ni mati tak tanam. Relax eh. Mati tak tanam. Nice, Danco. Mati respawn. Kena KS. Good.
Ya guys, kita jadi hari ni semua orang jadi member yang anak-anak eh. Oh ya, memang kau tak nak tolong aku, cik. Ada ni. Ini lagi. Oh wow. Oh now. Semua mati. Let's go. Karma man, karma. Tak, aduh, hyperspace hole ni macam tak ada function. So ni kalau kau nak lari, bapak hebat. Yelah, tu cakap hyperspace tu macam beban tu. Kalau ada apa orang lain kan dalam tu kan, dia kena terikut sekali tau. Terikut sekali dia, mati sebab masuk space juga. Deep, kau jangan tinggalkan aku sosokan dengan Mamat ni. Dave, kau apa ni? Jangan. Aku tak nak balik. Kenapa ni? Rapat rotom tu gila. Bukan, that's what bapa dia punya moveset dia ni haram lah. Nak recall lah. Haram, mate. Tak payah. Weh, Kil, ada member kelas kau jadi pengawas kan? Ah, kau tahu tak? Hari tu aku suruh dia beritahu, bagi tahu dekat Akil. Tak dapat jadi pengawas. Yo. Kau kita dua macam dua baru pertama kali jadi pengawas kan. Dua jadi macam dari 5 tahun tau jadi pengawas. Alah biar samalah kita dengan aku dulu macam tu juga. Alah datanglah Gengga ni. Mati kau unit move aku. Let's go. Oh, you guys have unit move? Aku dah level 9 dah. Level 8 weh, tak ada unit move lagi. Apa nak hujan ni? Aduh, sibuklah kata biru ni. Sibuk lah. Aduh, blah blah. Aduh, nak KS tak dapat. Aduh, macam lah. Shut up you. Shut up you. Eh, aku dah ada unit move. So basically, I can become big boy, right? Big boy? Oh, yeah, gila. Kau boleh jadi besar. Bro, I love it. Kami. Jadi gegasi mat member. Oh. Semua orang dah bunuh. Let's go. Sedap. Hyperspace hole plus. Kau nak aku buat apa bodoh? Wow, move apa tadi tu? Aku melayang, mate. Aku jadi Sonic. Aku berguling-guling. Lari sui, mati kau. Bapak jangan bakal abang sekarang abang return to base kan, merajuk lagi kan. Tak sekali yang tu apa halu oi. Unit move aku dah tak share ni. Aku kali jadi big boy. KS je kerja ni. Kau kena faham ke, diorang ni main kerja KS tau. Aku main dia orang ni pun KS je. Yeah, especially kan, nama Mamat ni yang start dengan A ni. Tak kerti ni, benda. Hey, dia kat KS. Ha, dia lah king of KS. Okay, nice. Aku dah dapat rotom. Jangan kena KS lagi ke bang? Tak, Aji tengah lawan gacam. Aku TP dia ke base. Dan Super Ninja tu dapat kita. Ya Allah, sakit gila. Allah, nak mati. Terima kasih.
Eh, jadi Zapdos, Zapdos, Zapdos. Eh, jangan guna, jangan guna lagi. Wiggle dengan Zapdos lagi lah. Allah. Tak buat, weh, jangan mati juga. Aku stay sini, aku stay sini. Ai bang. Abang macam tak nampak saya je. Melambung aku, saya tahan sakit gila. Hari ni semua aku ke SP. Hari ni semua ke sini aku ke SP. Weh, hebat betul bang. Apa tadi? Kill. Apa tadi? Macam tak jadi. Oi bang, Allah datang lagi hingga tu bang. Bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia. Tak apa, tak apa. Eh, nak balik lah. Lepas tu semua tak nak balik aku. Macam let's go. Kena timbal last minute. Weh, eh, apa benda? Tak boleh, tak boleh. Mati kau. Ye, mati kau. Apa benda tadi tu? Aku nampak macam ada arrow purple. Kenapa tengah ambil jatuh? Hai. Yes. What's up doing? Apa ni? Alah, dia terang mati ni, woi. Woi, asal tak ada KSA? Woi, woi. Manalah kau guna power Mr. Mime buat apa gila deep? Tak sampai. Kau nak buat kau nak jibis, kau tak jadikan aku jibis. Mana aku tahu skill aku tu pandai-pandai lah. Member tak reti pakai upa. Ya Robi bodoh virus. Bodoh rangka. Aku baru nak gol lah. Aku baru nak gol. Tiba-tiba return to base. Setan tu lah. Alah, alam tu. Aku jadi. Hey guys, Ludi Kolo datang. Ludi Kolo datang tiba-tiba. Aduh, that's fucked. Memang antara kita Cinderace tu seorang yang MVP.